Dalam chapter 1095, kita telah ditunjukkan keadaan yang semakin menegangkan di mana nyawa untuk jewelry Bonnie sudah berada di hujung hayatnya, di mana setiap dari anggota Marine telah bersiap dan menghalakan senjata mereka ke arah Bonnie, sambil pada ketika itu Bonnie telah digenggam dan diangkat oleh Saint Garcia Sutton. Kemudian babak menunjukkan flashback Kuma, di mana hidup Kuma sungguh menyedihkan dan sangat merana kerana sejak dilahirkan lagi Kuma adalah hamba bagi Celestial Dragon. Kuma menangis setelah dia tahu ibunya telah meninggal dunia dan ayahnya pula dibunuh dengan kejam di hadapan mata kepalanya sendiri. Namun ayahnya sempat mengatakan yang seseorang pahlawan akan muncul untuk selamatkan dan membebaskan Kuma, dan pahlawan itu adalah The Sun God Neka. Selain itu, ternyata God Valley adalah tempat yang dipilih oleh Celestial Dragon untuk mengadakan tournament di situ, dan kita juga diperkenalkan dengan rupa dari Saint Figarland Garling ketika waktu mudanya. Di akhir chapter, kita ditunjukkan Ivankov dan Ginny yang muncul di hadapan Kuma, dan Ivankov berkata, "Hei Kuma, aku nak lari dari sini, kau nak ikut?" Tapi chapter kali ini lebih dahsyat kerana sejarah yang lama dirahsiakan oleh Oda akhirnya didedahkan dalam chapter kali ini, dan sejarah itu semestinya insiden God Valley. Bukan hanya itu, setiap karakter-karakter yang dimunculkan dalam chapter ini sungguh menakjubkan. Jadi inilah dia yang dinanti-nantikan review One Piece chapter 1096, Ikuzu Yarudomo. One Piece 1096 telah dimulakan dengan menunjukkan adegan di God Valley, di mana Tenryubito telah memulakan tournament tersebut sambil terlihat setiap anggota Holy Knight telah berada di hadapannya. Tenryubito mengatakan yang hadiah yang sangat bernilai telah tersedia kepada pemenang, dan siapa sahaja yang mampu membunuh orang lain hanya dengan sekali serangan, dia akan mendapat ganjaran bonus. Ada 100,000 penduduk God Valley yang menjadi mangsa dan akan diburu dan dibunuh untuk mencari pemenangnya, dan ada juga 13 mangsa yang paling bernilai dan matanya adalah 10,000 poin setiap seorang. Dan ternyata turnamen itu adalah turnamen antara Holy Knight dan anggota World Government yang lain, di mana pemenang akan dipilih setelah seseorang itu melakukan pembunuhan yang paling banyak kepada rakyat God Valley ini. Dan kerana itu terlihat seluruh rakyat God Valley berada dalam keadaan ketakutan dan melarikan diri sebelum terlambat. Dan terlihat di antara anggota Holy Knight sendiri masing-masing bersaing antara satu sama lain untuk menjadi pemenangnya. Dan Tenryubito berkata lagi, bilangan pemburu yang ada adalah 200 pemburu, dan pertandingan ini akan bermula dalam sejam sahaja lagi. Jadi larilah sekarang setiap rakyat God Valley yang ada. Kemudian adegan telah berpindah ke Marine Headquarters. Garp berkata, "Kenapa aku dihantar ke pulau yang jauh itu?" Kong menjawab, "Kan aku dah kata yang aku tak tahu sebabnya. Jadi tolonglah Garp. Aku tak pasti mengenai apa yang berlaku sekarang ini." Garp berkata, "Buat apa aku nak ganggu urusan Celestial Dragon? Kau jangan pandang rendah dengan mereka. Dikatakan ada harta yang bernilai di pulau itu dan tentunya mereka akan kembali untuk mendapatkannya." Kong berkata, "Mana kau dapat info ini?" "Okey, baiklah. Tapi aku menyangkakannya mungkin sahaja Roger juga akan datang ke pulau itu." Lalu Garp terus terkejut apabila mendengar nama Roger, dan Garp berkata, "Kenapa tak begitu aku awal-awal?" Dan Garp terus bersedia untuk pergi ke God Valley dan angkatan Marine-nya. Lalu babak beralih ke Hachinosu Island, di mana ternyata Rock Pirate telah berlabuh dan bersiap untuk God Valley, dan ada beberapa orang di situ yang menyangkakan yang ini akan menjadi insiden yang terbesar dalam dunia pirate. Kembali semula ke God Valley, terlihat jumlah kapal Marine yang begitu banyak sudah mengepung di sekeliling pulau God Valley, dan tentunya tiada siapapun yang mampu melarikan diri lagi. Ini akan menjadi sejarah yang tersembunyi kerana hampir 100,000 penduduk di God Valley akan diburu dan dibunuh oleh 200 pemburu yang ada, termasuklah Holy Knight. Kemudian adegan berpindah ke Ivankov dan yang lain, di mana Ivankov mengatakan yang hanya dalam masa 3 minggu semua orang di pulau ini akan mati diburu dan tiada seseorang yang akan terlepas, dan tempat ini memang akan menjadi lembah kematian. Namun ada yang berkata kepada Ivankov, "Jadi kalau kita mampu bertahan lebih dari 3 minggu, kita akan hidup." Ivankov berkata, "Kau gila, sebelum ini pun tiada siapa yang selamat, dan jika kita berharap untuk hidup, itu hanya sia-sia kerana semua manusia yang ada di sini akan dibunuh dengan begitu kejam tanpa belas kasihan. Berhentilah bermimpi yang kita boleh selamat di sini. Sekarang kita perlu larikan diri dari permainan tak guna ini." Lalu ditunjukkan aksi dari Saint Figarland Garling yang membunuh beberapa orang di sekelilingnya, dan dikatakan Garling sudah mempunyai 10,000 poin dan
dan dia sedang lapar untuk mencari mangsa dengan nilai yang tertinggi. Lalu ditunjukkan seorang fishman telah menggigit gari di tangan Ivankov dan Ivankov sudah bebas, dan terlihat Ginny juga berkata yang hadiah yang ada dalam peti harta itu adalah kunci untuk kita melarikan diri. Ginny berkata yang dalam salah satu peti harta itu mempunyai Devil Fruit Uwo Uwo Nomi yang merupakan salah satu Devil Fruit mythical Zoan yang terkuat dan mampu membuatkan seseorang berubah kepada seekor naga azur. Dan satu lagi peti juga mempunyai Devil Fruit Nikyu Nikyu Nomi jenis Paramisia yang kemampuannya adalah mampu menghantar orang lain terbang jauh dari pulau ini, dan dengan Devil Fruit itu kita akan mempunyai peluang untuk melarikan diri. Ivankov berkata jika salah seorang dari kita memakannya, kita boleh gunakan kemampuan itu untuk lari dari sini. Tapi seseorang di hadapan Ivankov menjawab, tapi bagaimana kita nak dapatkannya? Mungkin kita akan mati sebelum memakannya. Ginny berkata tidak mengapa, aku handal dalam mencuri, dan 2 minggu lepas sahaja aku sudah bocorkan rahsia turnamen ini ke seluruh pelosok dunia. Jadi tidak lama lagi pasti akan ada beberapa pirate yang kuat datang ke sini. Tetapi untuk menjayakan plan ini kita memerlukan... Sebelum Ginny sempat menghabiskan kata-katanya, Kuma mengangkat tangan dan berkata, aku akan lakukannya. Aku mempunyai tubuh yang besar. Aku mampu bertahan lebih lama dari orang lain. Aku tak mahu lihat orang lain yang mati. Dan terlihat Ginny terdiam dengan kata-kata Kuma itu. Dan Ivankov berkata, okey baiklah, keputusan sudah pun dibuat. Aku tak akan biarkan kau mati, Kuma, dan marilah larikan diri bersama-sama dari pulau ini. Kemudian adegan menunjukkan di persisiran laut di God Valley, dan tiba-tiba salah satu kapal marine telah dimusnahkan. Dan kerana itu seorang marine telah memeriksanya dan dia berkata, kenapa? Tak mungkin mereka sememangnya datang. Rocks Pirate! Dan ada juga kapal-kapal pirate yang lain lagi. Lalu beberapa kapal marine telah menyerang ke arah Rocks Pirate. Namun Rock di Zebek berkata, hey marine, kamu semua takkan mampu hentikan kami. Ikut arahan aku, Rocks Pirate! Dan setelah itu kita dapat melihat seluruh kru dari Rocks Pirate. Dan Whitebeard berkata, hey tunggu Rocks, kenapa aku nak ikut arahan kau pula? Stussy menjawab, hey Newgate, kau pun samalah. Gloriosa berkata, kau pun memalukan Stussy. Shiki berkata, aku pun nak cakap yang kau pun samalah Gloriosa. Captain John berkata, hey itu akan menjadi harta aku. Dan Big Mom juga berkata, jadi siapa yang dapat dulu? Dialah pemenangnya dan aku yang akan dapatkannya. Kaido pula menjawab, hey Lin, kau dah ada dah, jadi cukuplah bagi aku sahaja. Lalu panel menunjukkan wajah setiap kru Rocks dengan lebih jelas dan bermula dari Whitebeard, dan dia berkata Rocks tak guna itu mungkin, sudah lupa dia punya tujuan dan sekarang kita perlu cepat dan konfirmkannya. Shiki menjawab, hey Shirohige, berhenti berlakon seperti kau tu Captain, aku akan menghantar semua terbang sekarang. Lalu Big Mom pula berkata, aku akan mencuri dengan senyap-senyap dan selepas itu aku akan keluar dari sini. Cukuplah bermimpi semuanya, akulah yang akan dapatkannya. Dan Kaido berkata, sepertinya Roger juga telah bertindak. Jadi bersiap sedialah semua. Dan terlihat Stussy, Captain John, Gloriosa, Wang Zi, Silver X juga telah bersedia dengan peperangan yang akan berlaku ini. Kemudian seseorang telah berkata Rock Pirate telah tiba. Bersedialah semua. Dan seorang marine telah melaporkannya kepada Celestial Dragon, dan disebabkan itu Celestial Dragon yang berada di situ menjadi marah dan takut sekiranya berlaku apa-apa kepada mereka. Bukan hanya Rocks terlihat, ada juga beberapa lagi pirate yang tidak dikenali telah tiba di situ. Dan kerana itu setiap anggota marine telah bersiap dan bersedia untuk berperang. Dan ternyata selain dari Rocks Pirate, ianya adalah Roger Pirate yang juga berada di God Valley. Dan terlihat Goldie Roger, Silver Rayleigh, Scoper Gaba dan kru Roger yang lain-lainnya bersedia untuk menyerang. Dan ternyata Saint Figarland Garling dengan beraninya berkata, hey Marine, berundur, lindungi Celestial Dragon. Holy Knight bersiap dengan aku dan hadap mereka semua. Dan terlihat satu keluarga dari God Valley yang cuba melarikan diri berkata, apa yang sekarang ini terjadi? Dan ada juga beberapa marine yang lain berkata, tak mungkin, maybe inilah pengakhirannya. Dan kemudian adegan menunjukkan Monkey di Garp dan anggota marine yang lain juga telah tiba di God Valley. Dan terlihat Garp bersiap dengan penumbuknya. Dan Garp berkata, hey, beritahu aku di mana Roger berada. Dan seluruh marine di situ gembira setelah Vice Admiral Garp telah tiba di God Valley dalam keadaan yang sangat huru-hara. Akhirnya Kuma dan Ivankov berjaya mendapatkan Devil Fruit yang mereka mahukan dan mereka bersedia untuk memakannya. Namun sebelum sempat itu terjadi, tiba-tiba Big Mom telah muncul dan
menghempap Ivankov ke tanah dan merampas devil fruit yang ada pada Ivankov. Dan Big Mom berkata, oh, itu hampir sahaja. Dan Big Mom juga meminta Kuma menyerahkan devil fruit kepadanya. Namun Ivankov telah menjerit dengan kuat berkata, Kuma, makanlah, jangan fikir lagi, selamatkan diri kau dulu dan lari dari sini. Sekurang-kurangnya salah seorang dari kita selamat dari pulau ini. Lalu Kuma terus melarikan diri sambil pada saat itu juga Kuma telah memakan devil fruit tersebut. Nikyu Nomi sejenis paramisia. Dan disebabkan itu Ivankov telah mengangkat tangannya kerana gembira dengan keadaan tersebut. Namun tiba-tiba Kuma telah terpelanting ke belakang dan ternyata itu adalah kesan dari kemampuan Saint Jegarsia Saturn. Dan Saturn berkata, anak lelaki dari bangsa bukannya, jadinya hanya kau saja yang tinggal. Dan nampaknya keputusannya sudah dibuat. Kau hanya akan menjadi hamba. Dan kalau kau tak mau ikut arahan ini, jadi kau akan mati dan hanya menjadi sejarah di sini. Kuma berkata, hei orang tua, adakah kau orang baik? Menjadi seseorang yang baik adalah pelik untuk aku. Saturn menjawab, kau memang sudah ditakdirkan untuk menjadi seorang hamba sejak kau lahir. Kuma berkata lagi, jika aku mempunyai apa sahaja jenis kuasa sekarang ini, walaupun aku hanya berseorangan, aku akan gunakannya untuk selamatkan orang-orang susah seperti aku. Dan itulah apa yang Nika lakukan. Mendengarkan nama Nika, Saturn menjadi semakin marah dan berkata, itulah sebab kenapa kau akan dilenyapkan. Kembali ke adegan peperangan di God Valley, Roger berkata, tunggu Rox. Rox menjawab, jangan ganggu urusan aku, Roger. Kemudian narrator mengatakan, this incident will vanish into the darkness of history. Beberapa hari setelah insiden God Valley itu, Kuma, Ivankov dan Ginny masih selamat dan kini mereka berada di Sorbet Kingdom di South Blue. Ivankov berkata, Gap akhirnya digelar Hero of Marine di insiden ini. Dan itu sahaja apa yang aku tahu, dan info ini datang dari Morgan. Tapi bukan boleh percaya sangat Morgan tu, kadang-kadang ada je info yang dia lebih-lebihkan. Jadi nampaknya sejarah dan apa yang berlaku di God Valley masih tidak diketahui dengan jelas. Kemudian ditunjukkan Kuma telah berdoa dengan tempoh yang sangat lama kerana banyak nyawa yang dia tidak dapat selamatkan di insiden tersebut. Tapi Ivankov berkata, janganlah jadi lembab, kau pun sudah selamatkan 500 orang dalam keadaan yang sangat huru-hara. Ginny berkata, betul, kau sungguh hebat Kumaci. Ginny berkata, setiap orang yang kau selamatkan semuanya menangis dan berterima kasih, dan itu juga membuatkan aku ingin menangis sekarang ini. Lalu Ivankov menunjuk ke arah tangan Kuma dan berkata, yang tangan itu adalah the hand of liberation. Mendengarkan kata-kata Ivankov itu, Kuma menjadi terdiam dan berkata, hand of liberation. Dan tidak lama setelah itu Ivankov mengambil keputusan untuk berlayar dan merasakan kebebasan ini dengan sepuas-puasnya. Dan Ivankov mengucapkan selamat kepada kawannya itu. Kuma menjawab, aku takkan lupakan muka kau, Iva Chan. Ivankov berkata, tentulah kau takkan lupakan aku. Dan Ginny juga berkata yang dia akan tinggal bersama Kumaci, iaitu Kuma, dan berpesan kepada abangnya untuk sentiasa menjaga diri dengan sebaik-baiknya. Lalu ditunjukkan Kuma dan Ginny telah melambaikan tangan mereka semasa kapal Ivankov telah mula berlayar. Lalu Ginny berkata, walaupun aku masih berumur 4 tahun, tapi mesti aku bertindak seperti orang dewasa untuk memberi makan kepada Kumaci. Setelah itu ditunjukkan Kuma bekerja keras dengan membelah kayu kayan yang ada dan disupport oleh Ginny untuk menjualnya. Ginny berkata, jom kita menjualnya. Tiada lagi makan makanan dari sampah, tiada lagi mencuri, dan sekarang kita akan membeli makanan kita sendiri. Namun tiba-tiba ada beberapa budak-budak yang lain telah melemparkan batu ke arah Kuma dan membuli Kuma. Tapi Ginny dengan marahnya sudah membelasah budak-budak tersebut. Namun Kuma mendekati mereka dan berkata, maaf semua, sebenarnya Ginny ini adalah orang yang baik, jadi janganlah takut. Sambil Kuma telah menyembuhkan semula budak-budak itu dengan kemampuan devil fruitnya. Kemudian di rumah Kuma terlihat Kuma dan Ginny berselera makan makanan yang telah mereka beli. Dan ternyata Ginny seorang yang sangat kuat makan. Dan kerana itu Kuma berkata, nampaknya Ginny kau kuat makan ya, jadi aku akan lebih bekerja keras selepas ini. Lalu Ginny bertanya, hei Kumaci, umur berapa engkau dijadikan hamba? Kuma menjawab, 4 tahun. Ginny berkata, aku pun sama, tapi aku rasa itu bukanlah sesuatu yang patut kita bangga. Lalu tiba-tiba Ginny telah merasa sedih dan mula menangis di hadapan Kuma. Dan Ginny berkata, Kumaci. Kuma menjawab, kenapa ni? Janganlah menangis. Dan Kuma turut menangis pada ketika itu. Dan Kuma berkata, jadi inilah kegembiraan dan kebahagiaan dan tamat alur cerita untuk One Piece chapter 1096. Dan nantikan video seterusnya dari aku sebab ada banyak perkara yang aku nak bincang dengan korang. Dan berita gembiranya minggu depan tiada break, jadi kita akan dapat melihat dan menonton dan membaca apa semua dalam chapter 1097 pada minggu hadapan. Jika korang mempunyai pendapat untuk chapter ni, dropkan komen korang kat bawah. So macam mana penyampaian aku dalam video kali ini? Kalau korang suka, jangan lupa
lupa untuk share dengan nakama-nakama kita yang lain, dan pendapat korang jangan lupa diturunkan dekat bawah. Alhamdulillah, thank you so much Mang94 dengan sumbangan RM15 daripada komen super thanks-nya. Thanks. Semoga Bang Kim dimurahkan rezeki serta dipermudahkan urusan. Keep it up brother, insyaAllah. Thank you so much Mang94. Seterusnya daripada Muhammad Rashdan bin Rozinali dengan sumbangan sebanyak RM9.90. Terima kasih banyak-banyak. Baru kena scam, tapi tak apalah nakama. Doakan saya murah rezeki selalu dan berjaya dalam bisnes yang saya jalankan. Amin, amin, amin. Semoga apa yang dihajatkan oleh Muhammad Rashdan ini ditunaikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. So guys, that's all I have untuk perkongsian kita pada kali ini. And gang, before I end, sedikit renungan. Tiada yang berkuasa melainkan Allah Subhanahu Wa Taala. Tiada yang bagi manfaat, mudarat melainkan Allah Subhanahu Wa Taala. Segala-gala yang berlaku dalam dunia ini adalah ditentukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Api tidak dapat menyala selain daripada izin daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Air tidak dapat menenggelamkan melainkan diizinkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tidak ada apa-apa yang boleh bergerak, tidak ada apa-apa yang boleh berjalan, tidak ada apa-apa yang boleh berhenti melainkan dengan izin daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Segala-galanya telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sekiranya Allah Subhanahu Wa Taala ingin memuliakan seseorang, berkumpullah seluruh makhluk untuk menghinakan dia, pasti dan pasti mereka semua akan bertemu dengan kegagalan. Apabila Allah Subhanahu Wa Taala ingin hinakan seseorang, berkumpullah seluruh manusia untuk memuliakan seseorang tersebut, maka pasti dan pasti akan bertemu dengan kegagalan. Fir'aun, Haman, Namrud, semuanya telah dihinakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam keadaan seluruh manusia ingin memuliakan mereka. Nabi Nuh alaihissalam, Nabi Ibrahim alaihissalam, seluruh anbiya yang cuba untuk dihinakan oleh manusia yang lain, tapi apabila Allah Subhanahu Wa Taala telah buat keputusan untuk memuliakan mereka, berkumpullah seluruh makhluk langsung dan pasti tidak akan dapat untuk menghinakan mereka. Kerana apa? Inilah mafhumnya kalimah La ilaha illallah. And until then my gang, there is no God except Allah. Assalamualaikum warahmatullahi